Tindakan segera dan persiapan rapi Kementerian Kesihatan tingkatkan bilangan pesakit yang pulih sepenuhnya. Polis boleh guna budi bicara benar perjalanan lebih 10 km. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Atikah Mamanain. 60 lagi pesakit COVID-19 pulih dan dibenar keluar hospital, menjadikan jumlah keseluruhan 827 orang. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, 217 kes baru dilapor manakala 3 pesakit meninggal dunia. Daripada 217 kes ini, 58 adalah berkaitan dengan perhimpunan Sri Petaling. Selain daripada itu, 44 kes telah dimasukkan ke Hospital Chancellor Tuanku Mukris UKM yang merupakan salah satu hospital COVID-19, di mana 41 adalah kes berkaitan dengan pelajar Madrasah Tahfiz di Selangor. Sehingga kini, seramai 108 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 54 kes memerlukan bantuan pernafasan. Kes kematian ke-51 merupakan wanita warga Malaysia berumur 84 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit jantung. Kes ke-52 lelaki berusia 52 tahun. Manakala kes ke-53 wanita berumur 73 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan buah pinggang. Kesemuanya adalah warga Malaysia. ...40 buah hospital di seluruh negara telah digazetkan untuk kes COVID-19. 6,917 katil disediakan, manakala unit rawatan rapi dilengkapi 410 katil. 634 alat bantuan pernafasan disediakan sebagai memenuhi keperluan menerima kes-kes baharu. Laporan Kamal Firmansyah Kamaluddin. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba menjelaskan, tindakan segera itu terbukti berjaya meningkatkan bilangan kes pulih. Ini menunjukkan bahawa perkhidmatan kesihatan negara kita mampu untuk menangani wabak COVID ini dari segi ubat-ubatan dan juga perkhidmatan di tahap yang kritikal ataupun ICU. Ya. Ketika ini, pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah bertempat di Maib Serdang bagi menampung 604 pesakit bergejala ringan. Fasiliti ini akan menempatkan kesemua individu yang positif COVID-19 berisiko rendah dari hospital yang merawat kes COVID-19 dari 4 buah negeri iaitu Kuala Lumpur, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Perak. Ia bagi memberi ruang kapasiti kepada hospital berkenaan untuk menerima kes-kes COVID-19 yang baru. Pusat ini berjaya dibangunkan hanya dalam tempoh 3 hari hasil kerjasama KKM, Agensi Pengurusan Bencana Negara, Angkatan Tentera Malaysia dan agensi-agensi lain. Kamal Firmansyah Kamaluddin, RTM. Masih ada yang berkeras mahu menunaikan solat Jumaat hari ini. Perkara itu didedahkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Menurut beliau, jemaah yang cuba ingkar PKP itu memberi alasan terdapat hadis yang menyebut bahawa sesiapa yang tidak menunaikan solat Jumaat sebanyak 3 kali, maka ia termasuk dalam golongan munafik.
Menerusi satu ucapan di Twitter, Datuk Seri Dr. Zulkifli menjelaskan apa yang didakwa itu adalah suatu kesalahfahaman yang jelas. Tegas beliau, golongan yang dicap sebagai munafik itu adalah mereka yang meninggalkan tiga kali Jumaat dengan sengaja tanpa sebarang keuzuran. Dalam isu COVID-19, ia satu wabak penyakit berjangkit dan bersifat maslahah ammah atau kemaslahatan umum, yang mana rakyat disuruh untuk kuarantin dan duduk di rumah, dan itu yang perlu diutamakan. Menurutnya, seluruh rakyat mahu segera keluar daripada kemelut pandemik ini, namun ia memerlukan komitmen dan kerjasama semua pihak. Beliau merayu seluruh umat Islam di negara ini agar kekal patuh kepada arahan kerajaan dan fatwa pihak berkuasa agama mengenai larangan melaksanakan solat Jumaat. Baik, sebelum ke laporan seterusnya, kita ikuti harga bahan bakar mingguan bermula tengah malam nanti hingga 10 April depan. Kita saksikan. Ekonomi Malaysia dijangka beransur pulih pada separuh kedua tahun ini. Ia dipacu terutamanya kadar dasar semalaman OPR serta projek-projek infrastruktur berskala besar. Bank Negara Malaysia menerusi kenyataan media menjelaskan langkah kerajaan meneruskan projek infra melonjakkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK tahun ini. Projek itu melibatkan pembinaan transit aliran masa MRT2, transit aliran ringan LRT2 dan lebuh raya Pan Borneo. Pelaksanaannya dipercayai akan menyumbang 0.1% terhadap KDNK negara. Anda hanya perlu duduk di rumah dan biar kami yang keluar membuat berita sahih untuk anda. Stay at home. Mendorong Yokoyo Ikwalai Pelogoso Yahai Sumiwan Memonsoi Habar di Tuktopot Kuma di Koyo Ngawi. Anda hanya perlu menonton TV di rumah. Biar kami keluar menyiarkan berita sahih untuk anda. Tumimpon Id Hamin. Dinakan semua perlu nengkau atas rumah mengkali radio. Kayak naik kami keluar meragam pabaran tak dinakan. Permat tak rumah. Bersua kembali. Saudara, hanya individu yang memerlukan bekalan ubat dan mendapatkan perkhidmatan rawatan sahaja dibenarkan keluar melepasi had perjalanan melebihi 10 kilometer. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba berkata, kelonggaran itu diberi memandangkan ia satu keperluan dan tidak semua kawasan mempunyai pusat kesihatan berdekatan. Kalau kita lihat, perkara ini banyaknya berlaku di negeri Sarawak dan Sabah, betul eh? Tetapi macam di Kuala Lumpur, ya, perkhidmatan kesihatan dekat, ya. Jadi kita mempunyai kelonggaran ya, khusus untuk mereka yang mendapatkan rawatan-rawatan disebut. Jadi tidak ada masalah sebenarnya, ya. Berdasarkan Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit, langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 2020 yang berkuat kuasa 1 April sehingga 14 April, seseorang individu itu tidak dibenarkan keluar rumah melebihi 10 kilometer dari kediaman. Individu itu juga tidak boleh disertai orang lain kecuali dengan alasan munasabah.
Baik, selain individu yang memerlukan bekalan ubat dan mendapatkan perkhidmatan rawatan, polis juga boleh menggunakan budi bicara untuk membenarkan orang ramai yang ingin melakukan perjalanan lebih 10 km bagi mendapatkan barangan makanan sekiranya terdapat keperluan. Ya, menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia termasuk perjalanan merentasi negeri. Semalam kita dengar ada individu yang ingin keluar mendapatkan perubatan, tetapi oleh kerana tempatnya, hospitalnya lebih daripada 10 km, jadi mereka terpaksa membatalkan hasrat mereka ataupun tujuan mereka untuk ke hospital. Sedangkan kesihatan merupakan perkara utama yang diberikan oleh kerajaan, sehingga kita terpaksa memperkenalkan PKP kerana nak menjaga kesihatan rakyat. Jadi jika melibatkan isu kesihatan ke klinik dan sebagainya, terletak lebih daripada 10 km, pihak polis juga diberikan kuasa budi bicara untuk melepaskan atau membenarkan perjalanan individu-individu atau pihak-pihak yang terlibat di dalam perkara yang saya sebutkan tadi. Hari ke-16 PKP semalam menyaksikan 524 individu ditahan kerana ingkar. Angka itu mencatat penurunan 6.8% berbanding 662 tangkapan Rabu lalu. Seramai 483 individu telah pun dituduh di mahkamah. Dari segi sekatan jalan raya dan lain-lain pemeriksaan, pihak polis telah pun menahan seramai 524 individu kerana melanggar PKP, di mana 451 direman dan 73 dijamin. Jika kita lihat dari segi perbandingan, tangkapan 2 April adalah 524 berbanding dengan tangkapan pada 1 April adalah seramai 562 orang. Semalam 737 sekatan jalan raya diadakan di seluruh negara. 403,336 kenderaan diperiksa, manakala 25,614 pemeriksaan mengejut dibuat. Tiada penganjuran bazar Ramadan selagi PKP dilaksana. Bagaimanapun, Datuk Seri Ismail berkata jika PKP ditamatkan, Majlis Keselamatan Negara akan menyediakan prosedur operasi standard SOP bagi menentukan perkara berkenaan. Dan mesyuarat tadi pagi ini telah pun memutuskan bahawa selagi PKP dilaksanakan, semua pasar Ramadan tidak dibenarkan. Walau bagaimanapun, jika PKP ini ditamatkan, maka seperti saya sebutkan bahawa pihak MKN akan menyediakan SOP selepas PKP. Kita akan menyediakan SOP post PKP ataupun selepas PKP. Maka soal yang berkaitan dengan pasar Ramadan dan sebagainya akan ditentukan selepas ini, sama ada boleh dilaksanakan ataupun dilaksanakan dengan SOP-SOP yang tertentu. Cuma selagi PKP 2 ini diteruskan ataupun tiba-tiba ada PKP lain, pasar Ramadan tidak dibenarkan. Baik, keputusan sama ada solat tarawih berjemaah Ramadan ini akan diadakan atau tidak bergantung kepada pengumuman kerajaan berhubung tempoh PKP. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, buat masa ini adalah terlalu awal membuat sebarang keputusan kerana perlu mengambil kira situasi semasa COVID-19. Kita akan buat satu kenyataan selepas daripada pengumuman berkenaan PKP. PKP yang ketiga ada atau tidak, iaitu selepas diumumkan oleh yang amat berhormat dan kecil, iaitu kita akan buat satu kenyataan. Itu juga kita akan tengok yang terbaik di dalam isu.
Beliau menerima penyerahan zakat perniagaan RM2.67 juta oleh Bank Rakyat bagi pihak Pusat Pungutan Zakat Wilayah Persekutuan di Putrajaya. Bank Rakyat turut menyerahkan sumbangan RM1.5 juta kepada Tabung Musaadah COVID-19 JAKIM. Malam kami menghantar RM15,000 ke setiap cawangan Bank Rakyat, 147 cawangan, jumlah 2.2 million ringgit yang kami hantar ke setiap cawangan supaya pengurus cawangan Bank Rakyat diberikan kuasa, empowered, pergilah cari asnaf-asnaf di kawasan masing-masing. Dalam majlis berasingan, JAKIM menerima sumbangan 10,000 penutup hidung dan mulut daripada Overseas Chinese Muslim Association bagi kegunaan petugas barisan hadapan COVID-19. Baik, Tabung COVID-19 setakat ini sudah mengumpul sumbangan hampir RM20 juta. Sebagai tanda sokongan kepada kerajaan dalam menangani wabak itu, empat syarikat hari ini menyumbang RM4.6 juta. RM2 juta sumbangan perusahaan automobil kedua Sdn Bhd Perdua disampaikan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Manakala Sapura Holding Sdn Bhd menyerahkan sumbangan RM1 juta. Turut menyumbang jumlah sama ialah 99 Speedmart Sdn Bhd. Manakala Kuang Wahid Poh Pres Sdn Bhd memberi sumbangan RM600,000. Selain wang tunai, Perdana Menteri turut menerima sumbangan 20 alat bantuan pernafasan bernilai RM3.9 juta daripada Mahsing Group Berhad. Pada majlis sama, Tan Sri Muhyiddin turut menerima sumbangan kumpulan RHB Bank Berhad sebanyak RM1 juta yang dikreditkan dalam tabung Kementerian Kesihatan. Tidak ketinggalan, Persatuan Pekilang Papan Lapis Malaysia MPMA yang menderma RM500 sumbangan diserahkan kepada Menteri Perusahaan Peladangan dan Komuniti Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Ahmad Razali dan akan disampaikan kepada Kementerian Kesihatan. Menurut MPMA, sumbangan itu dikumpulkan menerusi kutipan derma daripada 78 pekilang yang menganggotai persatuan berkenaan. Hidup jadi lebih rancak dengan pasca bayar Hotlink Flex. Nikmati lebih banyak GB untuk YouTube dengan internet bulanan berkelajuan tinggi anda. Hanya RM1 untuk telefon pintar baharu dengan panggilan dan SMS tanpa had daripada RM30 sebulan. Hidup lebih rancak dan nikmati apa yang anda suka bila-bila masa. Pasca bayar Hotlink Flex, pasca bayar yang lebih mudah. Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua penonton bersama Map Malaysia untuk perkembangan cuaca pada malam ini. Dilihat terlebih dahulu paparan terkini berkenaan dengan gelombang haba yang kini dicatatkan setakat 3 April 2020 melibatkan daerah Sik Kedah dan juga jajahan Pasir Mas Kelantan. Pada ketika ini berada pada tahap 1, tahap berjaga-jaga, iaitu suhu maksimum yang dicapai adalah antara 35 hingga 37 darjah Celsius. Sehubungan dengan itu, Map Malaysia menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada pada ketika ini.
ini. Seterusnya kita lihat kepada paparan imej satelit semasa, kelompok awan ataupun letupan awan aktif yang dicerap lebih tertumpu di sekitar negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia dan juga melibatkan bahagian barat dan limbang negeri Sarawak. Kelembapan yang tinggi ini membawa kepada hujan berserta ribut petir di beberapa kawasan terbabit. Ini jelas diperhatikan melalui paparan imej gema radar di semenanjung Malaysia. Ribut petir yang sedang berlaku di sekitar pedalaman negeri Kedah, di hampir keseluruhan negeri Perak, negeri Selangor dan juga di satu dua tempat melibatkan Port Dickson, negeri Sembilan, kini berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti, manakala negeri-negeri lain tiada hujan yang direkodkan. Seterusnya untuk negeri Sabah dan Sarawak, untuk negeri Sabah pula tiada hujan pada malam ini. Namun demikian di negeri Sarawak, ribut petir yang sedang berlaku di bahagian barat khususnya di sekitar Kuching dan juga di bahagian Limbang masih lagi berterusan dan dijangkakan akan mula reda sehingga ke lewat malam nanti. Seterusnya kita lihat ramalan hujan bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk pagi esok melalui model numerika di jabatan kami mendapati bahawa keadaan cuaca di seluruh semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sabah dan Sarawak adalah tiada hujan dan keadaan cuaca adalah baik. Kecuali ribut petir yang berpotensi berlaku melibatkan perairan Selat Melaka Selatan dan juga hujan di satu dua tempat di bahagian Kuching Sarawak. Sebarang informasi cuaca untuk makluman penonton semua, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my, Map Malaysia, Facebook, Instagram dan Twitter rasmi kami. Sekian saja informasi cuaca untuk malam ini. Seterusnya kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang pagi esok. Saya Farah Alim, Assalamualaikum. Bersua kembali. Bulat air kerana pembetung, bulat manusia kerana muafakat. Peribahasa sesuai digambarkan buat Jabatan Penjara Malaysia yang menghasilkan kelengkapan peralatan perlindungan peribadi PPE untuk membantu petugas barisan hadapan memerangi COVID-19. Pengarah Penjara Kajang, Abdul Halim Mahasan berkata, banduan turut melibatkan diri bagi menyiapkan 30 set PPE untuk anggota kesihatan Hospital Serdang. Grace Aisyah Kedayan ada laporannya. Bagaimana Tuan sendiri melihat banduan ni di sebalik tirai besi, orang kata mereka, peranan mereka kepada masyarakat untuk barisan hadapan lagi-lagi nak memerangi wabak COVID-19 ni, Tuan? Jadi dari sini kita nampak bahawa UMNI sebenarnya mempunyai rasa tanggungjawab yang tinggi dan mempunyai rasa batin yang cukup mendalam berkaitan dengan masalah yang wujud berlaku dalam masyarakat kita, iaitu pandemik berkaitan dengan COVID-19 ini. Jadi inilah saya nampak kembangan yang begitu besar yang diberikan oleh penghuni di penjara. Seramai 70 orang banduan dari institusi penjara Kajang mampu menyediakan PPE 300 unit sehari. Ini memberikan motivasi buat mereka untuk terus terlibat ketika dalam proses pemulihan sekaligus menjadikan mereka sebagai warga yang prihatin serta berguna kepada masyarakat. Setakat ini, 13 institusi penjara terlibat dalam menyiapkan peralatan dan pakaian PPE untuk diagihkan kepada petugas barisan hadapan sebagai langkah perlindungan keselamatan daripada mengelakkan mereka terdedah secara langsung dengan virus COVID-19.
Baik, ini pula inisiatif Pusat Latihan Teknologi Tinggi EdTech Jerantut yang menghasilkan pelindung muka menggunakan injection molding machine hasil ubah suai mesin pembuat acuan. Ia mampu menghasilkan kira-kira 10,000 pelindung muka untuk kegunaan petugas barisan hadapan bagi mencegah penularan COVID-19. Pengarah EdTech Kamaruzaman Mat Ali berkata, setakat ini pusat itu telah membekalkan pelindung muka kepada Klinik Kesihatan Lipis, Hospital Lipis, Klinik Kesihatan Bra dan kegunaan tambahan untuk pembantu perubatan jerantut. Hanya untuk daerah jerantutlah yang meliputi hospital dan klinik kesihatan jerantut. Tapi bila kita dah mendapat permintaan yang tinggi, maka kita dah mula edaran Satu Malaysia. Dan untuk makluman, pihak Jabatan Tenaga Manusia pun dah menggerakkan semua ILGTM untuk collect frame facial ni daripada atlet jerantut dan akan diedarkan ke seluruh pihak-pihak, ke seluruh pejabat-pejabat kesihatan yang berhampiran dengan institut-institut yang ada lah. Dalam kesibukan menyiapkan tempahan pelindung muka untuk petugas barisan hadapan, EdTech juga berjaya menyiapkan incubation box untuk hospital jerantut. Multi-line acrylic banding itu merupakan projek inovasi EdTech jerantut yang pernah memenangi pingat gangsa di pertandingan International Invention, Innovation and Technology Exhibition 2018. Mulai Isnin ini, semua institusi perbankan dan PayNet akan mengecualikan caj RM1 bagi pengeluaran wang di ATM yang menggunakan rangkaian MAPS. Menurut Menteri Kanan Keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pengecualian itu diberi sehingga tamat tempoh PKP. Kita difahamkan ramai pengguna bank masih lagi menggunakan juruwang di dalam bank kerana isu ATM yang menggunakan charge sebanyak RM1 setiap kali pengeluaran wang. Oleh itu, melalui Kementerian Kewangan, kerajaan telah pun memutuskan bahawa semua institusi perbankan dan PayNet akan mengecualikan charge RM1 bagi pengeluaran wang di semua mesin ATM yang menggunakan rangkaian MAPS. Pengecualian RM1 ini akan bermula pada hari Isnin, 6 April, sehinggalah tamat tempoh PKP ini. Orang ramai dinasihat mengamalkan penjarakan sosial kerana sekiranya membuat pengeluaran wang di ATM. Orang ramai juga digalakkan menggunakan khidmat perbankan dalam talian. Baik, sepanjang tempoh PKP, pelbagai usaha dilaksana kerajaan dalam memastikan rantaian pemasaran bekalan dan hasil pertanian negara tidak terputus atau terganggu. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma misalnya membuka 47 pusat jualan di seluruh negara bagi memudahkan orang ramai mendapatkan bekalan makanan. Menurut Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Ahmad Hamzah, pasar segar terkawal yang dibuka setiap hari itu menawarkan barangan keperluan dan makanan segar pada harga berpatutan, juga memastikan bekalan makanan mencukupi dan hasil tuaian dapat dipasarkan. Pada ketika ini, kita telah menggerakkan sebanyak 47 pasar segar terkawal di seluruh negara, termasuk di negeri Melaka. Dan kita berharap semoga semua pembeli atau masyarakat jangan berpusu-pusu. Kerana barang kita cukup, barang makanan kita memang mencukupi. Dan kita mahu pastikan supaya setiap pembeli mendapat barangan yang bermutu. Beliau berkata 30 lagi pusat jualan farma akan dibuka secara berperingkat, menjadikan jumlah keseluruhan 77 buah. Di Negeri Sembilan, Pusat Operasi dan Pasar Tani Kekal Farma dibenarkan beroperasi dengan kaedah pandu lalu dan tempahan awal. Pemeriksaan suhu badan dilakukan terlebih dahulu dan hanya 10 buah kenderaan dibenar untuk berada di premis untuk satu-satu masa.
Lalu yang dilaksanakan oleh pihak Pharma ini amat membantulah, terutamanya bagi dalam terutamanya dalam situasi PKP ini, okay, kerana dia tidak melibatkan apa percampuran antara apa individu, jadi keadaan tu lebih terkawal lah. Saya rasa bagus sebab tak payah nak maksudnya kalau di NSK tu kena beratur nak masuk. Sekarang ni saya lebih selesa naik kereta, lepas tu dapat barang gitu. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Harun turut meninjau operasi Pasar Segar Terkawal di Seremban. Pusat Operasi Pharma, Pasar Tani Kekal Paroi dan Pasar Tani Kekal Jempol merupakan lokasi terpilih bagi Pasar Segar Terkawal dalam tempoh PKP yang akan dibuka bermula pukul 9 pagi sehingga 1 tengah hari. Akur dengan PKP, pemilik kedai makan hanya menawarkan perkhidmatan bungkus dan bawa pulang sahaja bagi mengelak pelanggan berkumpul. Namun, apa pula nasib kucing jalanan yang selama ini mendapat sumber makanan daripada ihsan pelanggan atau sisa-sisa makanan dari kedai? Ia menyedari situasi berkenaan, pengerusi Kelab Sahabat Kucing Jalanan Pahang, Jurina Abdul Rani, mengambil inisiatif memberi makanan kepada kucing terbiar di seluruh negeri itu. Menyelamatkan kucing-kucing yang terbiar supaya hidupnya sempurna walaupun di jalanan. Okey, sekiranya ada kucing yang sakit ataupun apa-apa, kami akan rawat secara yang semampu kami mampu. Bagi memastikan arahan PKP dipatuhi, pihaknya hanya akan keluar memberi makan kepada kucing-kucing pada tempoh waktu yang dibenarkan pihak berkuasa. Jelas beliau, selain kucing, pihaknya turut memberi makan kepada anjing yang ditinggalkan di kawasan perindustrian berikutan pelaksanaan PKP. Bantuan yang diberikan adalah hasil sumbangan orang ramai yang cukup prihatin terhadap haiwan. Orang ramai yang ingin mengeluarkan sumbangan boleh menyalurkannya kepada akaun seperti yang tertera. Baik, saudara, memasuki hari ke-17 PKP, jumlah pengguna perkhidmatan awam menyaksikan penurunan ketara. Ya, situasi itu dapat dilihat pada hampir kesemua stesen LRT utama negara yang lengang selepas perkhidmatan itu mula memendekkan waktu operasinya berbanding hari biasa. Laporan Syamimi Saripan. Tinjauan bermula seawal 8 pagi menyaksikan suasana di Hub Transit pengangkutan awam terbesar negara, KL Central, yang boleh mencecah hampir 500,000 pengguna setiap hari kelihatan lengang. Kaunter menjual tiket juga tidak sesak, bahkan jumlah penumpang sangat minimal sepanjang perjalanan menaiki tren. Kebanyakan penumpang yang ditemui merupakan pekerja bagi sektor perkhidmatan penting yang perlu beroperasi sepanjang tempoh PKP. Bagi saya baguslah macam ni supaya kita boleh kawal dia punya pembiakan ni lah, penyakit ni. Saya harap kawalan pergerakan ni berjaya mengawal penyakit ni lah supaya kita boleh kerja macam biasa di masa hadapan. Baik, saya kini berada di stesen LRT Masjid Jamek yang merupakan laluan integrasi bagi laluan Ampang dan laluan Sri Petaling. Dan ini merupakan hub pengangkutan awam utama bagi mereka yang pergi ke tempat kerja masing-masing. Dan kebiasaannya, di sini cukup sesak sekali dengan kehadiran awam-awam untuk menuju ke tempat kerja. Tapi apa yang anda boleh saksikan sekarang ini, lengang sekali. Selain perkhidmatan tren, saya turut meninjau lokasi menunggu bagi perkhidmatan bas rapid KL di stesen Pasar Seni. Kebanyakan mereka menggunakan perkhidmatan itu menuju ke tempat kerja dan ada juga yang menggunakannya untuk membeli barang keperluan berikutan tiada kenderaan peribadi. So far, it is convenient, but the time frame is there as well. So we have to be alert about the time frame and schedule ourselves properly to come out early so that we can take the public bus and the transport as well.
It is a good idea for me sebab as per government punya ni mereka nak putuskan rantaian COVID-19 tu, so saya rasa apa yang prasarana dan even the semua public transport, even the e-hailing and so on buat tu is really really good, and then I hope this COVID-19 cases can be reduced. Baik, tepat jam 10 pagi, pintu utama yang menjadi laluan kepada stesen LRT dengan orang awam ditutup serta-merta. Ia adalah bagi mengawal pergerakan orang ramai daripada menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam seperti LRT. Juga sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan yang bermula sejak 18 Mac lalu. Ia akan dibuka semula jam 5 petang sehingga 10 malam nanti bagi kegunaan orang ramai yang mungkin baru saja pulang daripada tempat kerja menuju ke destinasi masing-masing. Pada anda yang berada di rumah, please stay at home, jaga kebersihan dan keselamatan diri anda bagi memendung penularan COVID-19. Syamimi Saripan, RTM. Anggota keselamatan terus menjalankan penguatkuasaan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Pelbagai kaedah digunakan bagi memastikan orang ramai mematuhi arahan. Di zon merah Simpang Renggam, Johor, tiga buah drone milik Angkatan Tentera Malaysia ATM digunakan untuk pemantauan. Tinjauan udara dilakukan dan dipercayai berkesan sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKBD di dua kawasan iaitu Kampung Dato' Ibrahim Masjid dan Bandar Baru Dato' Ibrahim Masjid. Paparan daripada drone yang disiarkan secara langsung ke markas ATM Bukit Aman dan Pusat Operasi Majlis Keselamatan Negara Putrajaya dan bermula hari ini, ia akan diterbangkan setiap hari bermula 7.30 pagi hingga 10 malam. Dalam pada itu, 10 kapal layar asing diperiksa Maritim Malaysia Kedah dan Perlis bagi memantau keberadaannya di perairan Langkawi sepanjang PKP. Menurut Timbalan Pengarah Operasi, Kapten Maritim Zulinda Ramli, semua kapal berkenaan telah berada di perairan itu sebelum PKP dikuatkuasakan. Bagaimanapun, kru kapal layar tersebut tidak dibenarkan berlabuh dan perlu berada di kawasan kuarantin yang telah ditetapkan Jabatan Laut. Pemantauan dari udara menggunakan helikopter juga dilakukan bagi memastikan aktiviti penangkapan ikan hanya dilakukan nelayan sahaja. Di Labuan, pematuhan PKP fasa kedua menunjukkan tren peningkatan. Kadar pematuhan melebihi 95%. Menurut Ketua Polis Labuan, Superintenden Muhammad Farid Ahmad, lebih 15,000 orang telah diperiksa ketika sekatan. Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, membeli belah, nikmati pemandangan, tambah pengetahuan, hilangkan bosan atau mungkin sahaja ikut kawan. Dan sebaik-baik yang dicari, mulakan dengan Andalusia Travel and Tours, penyucian jiwa di Tanah Suci. Bersua kembali. Kementerian Komunikasi dan Multimedia berharap kerajaan mempertimbangkan cadangan pemberian insentif tambahan kepada pengamal media dan kakitangan Jabatan Penerangan JAPEN. Jelas menterinya Datuk Saifuddin Abdullah, pemberian insentif itu bagi menghargai peranan membantu menangani penularan COVID-19 selain memberi penerangan mengenai PKP. Saya dah bangkitkan dalam mesyuarat sebelum pengumuman pakej prihatin dan juga selepas diumumkan. Cuma saya tidak tahu status sekarang, tapi memang kita berharap petugas-petugas media dan juga pegawai-pegawai kita yang di lapangan sebagai contoh pegawai penerangan di daerah, mereka juga di barisan hadapan. Ya. Sebelum ini, kerajaan melalui pakej Rangsangan Ekonomi Prihatin Rakyat Prihatin mengumumkan bantuan tambahan kepada kakitangan kesihatan, anggota tentera, polis, imigresen, Angkatan Pertahanan Awam dan RELA yang terbabit secara langsung dalam melaksanakan PKP. Datuk Saifuddin ditemui pemberita selepas mengadakan sesi taklimat sempena lawatan rasmi ke Japan di Putrajaya.
Tiada halangan jika pelajar Malaysia di luar negara mahu pulang ke tanah air. Bagaimanapun, segala urusan tersebut di bawah tanggungan serta tanggungjawab pelajar dan keluarga masing-masing. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Dr. Noraini Ahmad menerusi Facebooknya berkata, sekiranya ada yang bercadang untuk berbuat demikian, mereka harus memaklumkan kepada Wakil Pengajar Malaysia dan Kedutaan di negara terbabit. Namun, pelajar yang masih berada di luar negara dinasihat untuk kekal berada di negara pengajian mereka sekarang. Mereka juga perlu sentiasa mengikuti arahan daripada pihak universiti dan kerajaan di negara berkenaan serta mengetahui perkembangan terkini yang sahih berkaitan perkara itu. Baik, dalam pada itu, semua pelajar di luar negara yang telah tamat pengajian dan masih belum pulang ke Malaysia susulan sekatan akibat COVID-19 akan diberi bantuan ehsan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pembiayaan penginapan dan makan minum itu akan dibuat melalui penaja masing-masing. Pihak kerajaan telah bersetuju melalui penaja-penaja mereka seperti MARA, JPA, KPT dan Petronas biasanya yang menjadi penaja kepada pelajar-pelajar ini, pihak kerajaan bersetuju untuk menanggung pelajar-pelajar yang masih berada di luar negeri selepas tamat pengajian yang tidak mampu untuk pulang dan tidak boleh pulang, iaitu akan membantu dari segi tempat tinggal mereka, begitu juga dengan untuk makan minum mereka akan di tanggung oleh penaja-penaja mereka. Beliau terus mengalu-alukan pihak swasta dan ejen yang berhasrat membantu membawa pulang rakyat Malaysia yang terkandas di luar negara. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dipilih menyertai gabungan saintis dunia dalam usaha menentang pandemik COVID-19 di kawasan yang kekurangan sumber. Beliau antara 74 penandatangan untuk gabungan penyelidikan klinikal COVID-19 yang bertujuan mempercepat penyelidikan COVID-19 yang sangat diperlukan di kawasan berkenaan. DNDi dalam satu kenyataan menyatakan selain saintis, gabungan itu juga terdiri daripada ahli fizik, penyumbang dana dan penggubal dasar daripada lebih 70 institusi dari lebih 30 buah negara. Penyelesaian COVID-19 diberi perhatian untuk kawasan kekurangan sumber di mana virus itu boleh melumpuhkan sistem kesihatan yang sudah rapuh dan menyebabkan kesan kesihatan yang paling besar kepada penduduk yang terdedah. Kerjasama penyelidikan dan koordinasi antarabangsa diperlukan segera untuk menyokong Afrika, Amerika Latin, Eropah Timur dan beberapa negara Asia sebagai tindak balas segera terhadap wabak yang semakin buruk dan mempercepat penyelidikan. Sejuta kes COVID-19 telah direkodkan di seluruh dunia. Kematian pula menghampiri 50,000 orang. Jangkaan Ketua Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, sebelum ini nyata meleset sekaligus membuktikan coronavirus pantas merebak. Semalam beliau menjangkakan jumlah yang dijangkiti menjadi 1 juta hanya dalam beberapa hari lagi. Di Amerika Syarikat, 1,169 kematian dalam tempoh 24 jam direkodkan. Jumlah ini yang tertinggi pernah dicatat di mana-mana negara. Rekod kematian teramai sebelum ini di Itali dengan 969 kematian sehari. Manakala bayi berusia 6 minggu antara korban termuda virus berkenaan di dunia. Di Florida, kapal persiaran yang terjejas akibat virus COVID-19 akhirnya dapat berlabuh. Sebelum ini, dua kapal iaitu Zaandam dan Rotterdam yang dipenuhi 1,250 penumpang dan 1,186 kru terkandas di lautan selepas dilarang memasuki beberapa negara di Amerika Selatan. Empat penumpang Zaandam maut tetapi puncanya tidak didedahkan. Manakala 107 penumpang dan 147 kru kapal mengalami simptom demam, namun ramai yang sudah sembuh.
Arab Saudi mengenakan perintah berkurung 24 jam di Mekah dan Madinah sehingga diberitahu kelak. Langkah terbaru ini bagi memerangi penularan pandemi COVID-19. Hanya orang dewasa dibenarkan keluar rumah untuk tujuan mendapatkan bekalan makanan dan ubat-ubatan dari 6 pagi hingga 3 petang. Larangan itu terkecuali kepada mereka yang bekerja di sektor kerajaan dan swasta yang penting. Di Peru, Perintah Kawalan Pergerakan mengikut jantina dikuatkuasakan. Presiden Martin Vizcarra melarang lelaki dan wanita keluar bersama. Kaedah penggiliran dipraktikkan. Lelaki hanya dibenar keluar rumah pada Isnin, Rabu dan Jumaat, manakala wanita pada Selasa, Khamis dan Sabtu. Namun, pada Ahad, tiada sesiapa dibenarkan keluar. Di Brazil, stadiumnya bertukar menjadi hospital dan klinik sementara. 400 katil diletakkan di pekarangan Stadium Maracana sebagai langkah awal jika berlaku peningkatan kes COVID-19. Setakat ini, 1,128 kes direkodkan di negara itu dengan 18 orang terkorban. Kementerian Kesihatan menjangkakan bilangan yang dijangkiti akan meningkat bulan ini hingga Jun depan. Baik saudara, seterusnya kita ke segmen sukan bersama rakan penyampai Ifah Hazim. Silakan Ifah. Kaki tangan FAM berkorban demi negara. Gianni Infantino tiada jawapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Susulan penularan wabak pandemik COVID-19, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan mengambil langkah memotong gaji pekerjanya secara sementara jika Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD sehingga 14 April ini dilanjutkan. Pemotongan gaji sebanyak 10 dan 20% itu melibatkan semua kakitangan pentadbiran dan staf teknikal. Setiausaha Agung FAM Stuart Ramalinga melalui satu kenyataan media berkata, pendekatan itu diambil selepas penelitian urus setia Agung FAM yang terpaksa mengambil beberapa langkah penjimatan untuk memastikan kestabilan kewangan FAM dalam menghadapi saat-saat sukar akibat wabak COVID-19. Menurut Stuart, keputusan itu dicapai menerusi rundingan atas semangat musyawarah dan turut berterima kasih kepada semua tenaga kerja FAM atas komitmen mereka terhadap persatuan. Tambah beliau, keputusan itu sebagai langkah terakhir selepas mengkaji pelbagai aspek dengan Exco FAM dan pengurusan atasan sejak pandemik COVID-19 memaksa semua saingan Liga Tempatan ditangguhkan. Selain bola sepak, Liga Futsal Tempatan turut terkena tempias akibat wabak tersebut. Selepas kejayaan edisi sulung tahun lalu, XL Motorsport sekali lagi tampil merancakkan arena e-sukan dengan saingan lumba simulator ERGPC edisi global 2020. Ia akan disertai para pelumba terbaik serantau bagi merebut gelaran jaguh lumba simulator. Pelumba akan melalui 6 pusingan perlumbaan merangkumi 2 kelas kategori iaitu GT3 dan GT4. Kelas GT3 akan disertai jaguar profesional antarabangsa seperti pelumba Formula E Eduardo Mortara, pelumba WTCR Jan Eklaker dan pelumba Formula 2 Arjun Maini. Sementara kelas GT4 akan menjadi medan pelumba amatur bersaing dan menyesuaikan diri dengan perlumbaan simulator. Bekas jaguar Formula 1 negara yang juga pengasas XL Motorsport, Alex Yung berkata, kejayaan edisi lalu menjadikannya lebih bersemangat untuk meneruskan pertandingan ERGPC edisi global ini. Selain merealisasikan impian para pelumba yang mahu berlumba di litar sebenar satu hari nanti dan membantu mereka yang duduk di rumah menggunakan peluang ini untuk berlumba secara virtual. Jentera berkuasa tinggi seperti Ferrari, Porsche, Mercedes dan BMW akan menjadi taruhan dalam perlumbaan simulator ini. Pemenang kelas GT3 dan pelumba muda terbaik berusia 16 hingga 20 tahun berpeluang menguji jentera sebenar bersama dengan pasukan terbaik rantau ini. Sementara pemenang kelas GT4 akan menyertai kelas pelumba bersama Akademi XL Motorsport.
Dalam perkembangan semasa FIFA, Presidennya Gianni Infantino mengakui tidak ada jawapan bila kancah bola sepak di seluruh dunia akan kembali beraksi atau meneruskan saingan. Apa yang pasti, sudah tentu suasana saingan akan berbeza apabila liga bermula. Infantino berkata, buat pertama kalinya dalam sejarah, pandemik COVID-19 menjadikan bola sepak bukan antara perkara penting yang diberi perhatian. Beliau menjelaskan semestinya dirinya ingin melihat saingan bola sepak kembali secepat yang mungkin, namun kenyataan ia adalah sesuatu yang mustahil. Infantino percaya beliau memiliki tugas berat selepas semuanya kembali pulih seperti sedia kala, iaitu memastikan bola sepak mampu mengekalkan kelangsungannya dan kembalikan kemerdekaan. Pandemik ini amat memberi kesan kepada seluruh dunia, termasuk bola sepak yang menyaksikan jutaan manusia dijangkiti dan membunuh lebih 47,000 orang. Infantino meminta semua agar bersabar, jaga kesihatan dan berdoa semoga pandemik ini berjaya dihapuskan segera. Sementara itu, bintang Barcelona Luis Suarez menyatakan rasa sedih dan kecewa terhadap kecaman dan kritikan terhadap dirinya serta rakan-rakan dalam skuad The Catalan yang dikatakan lambat membuat keputusan untuk memotong gaji bagi membantu klub membayar gaji penuh kepada rakan sekerja lain di dalam klub. Suarez menjelaskan pemain Barcelona merupakan antara yang awal memberi persetujuan untuk membantu klub. Beliau berkata kelewatan ini disebabkan beberapa perbincangan untuk mendapat solusi terbaik diadakan di antara pemain dan pengurusan klub dan bukan disengaja atau tidak ambil peduli. Suarez menambah pemain Barca amat menyedari situasi sukar yang dihadapi semua ketika ini, terutama rakan-rakan sekerja lain di dalam klub. Tetapi apa yang mengecewakan, ada segelintir yang tidak memahami situasi menuduh pemain bola sepak tidak mampu bertindak seperti mana pemain bola keranjang dan pemain handball yang terlebih dahulu bertindak. Isnin lalu, Lionel Messi selaku ketua pasukan The Catalan mengumumkan pemain skuad Barca bersetuju untuk memotong 70% gaji mereka bagi membantu klub membayar gaji penuh kepada rakan-rakan sekerja lain. Sebelum ini, pemain klub-klub besar Eropah menerima kritikan kerana klub hanya memotong gaji pekerja lain tanpa memotong gaji pemain yang diketahui menerima jutaan ringgit sebulan. Dalam pada itu, Suarez turut meminta agar kerajaan Uruguay mengenakan sekatan atau lockdown yang lebih ketat. Beliau menyedari keadaan semasa amat sukar di Uruguay, namun untuk kebaikan semua, ini perlu dilakukan. Ketika ini, Uruguay mengambil tindakan untuk menutup sebahagian sempadan, menutup sekolah dan pasaraya serta menasihatkan penduduk untuk mengamalkan penjarakan sosial dan duduk di rumah tanpa melaksanakan lockdown. Setakat ini, Uruguay mencatat 350 kes positif COVID-19 dengan 4 kematian. Dalam perkembangan bola sepak Liga Perdana Inggeris, Kerajaan Britain hari ini mencadangkan agar pemain-pemain EPL sepatutnya mengambil inisiatif langkah pemotongan gaji selepas timbul kemarahan peminat apabila kelab-kelab besar hanya memotong gaji kaki tangan lain. Langkah kelab Tottenham Hotspur, Newcastle United dan Norwich yang menggunakan bantuan kerajaan untuk menampung hanya 80% gaji bagi kaki tangan yang bergaji maksimum £2,500 sebulan. Keputusan ini amat memeranjatkan pengerusi jawatankuasa digital, budaya, media dan sukan Britain, Julian Knight, selepas mengetahui tiada pemotongan gaji melibatkan pemain-pemain bergaji tinggi. Dalam pada itu, Setiausaha Kesihatan Britain, Matt Hancock, menyifatkan semua pihak perlu mengambil tanggungjawab dan pengorbanan memerangi pandemik COVID-19 yang sedang melanda dunia ketika ini. Dan ia sesuatu yang tidak beretika sekiranya kelab-kelab ini hanya fokus kepada kaki tangan yang berada dalam situasi kawalan pergerakan. Beliau turut bersedih melihat rakan-rakan di bidang perubatan dan kesihatan yang bertugas dan ada yang dijangkiti virus dan meninggal ketika bertugas. Dikabarkan ketika ini, pihak Premier League dan Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional PFA dalam proses perbincangan, namun masih keputusan mengenai pemotongan gaji. Beralih ke perkembangan tenis pula, selepas penundaan kejohanan tenis Grand Slam terbuka Roland Garros dan pembatalan terbuka Wimbledon, Ketua Pegawai Eksekutif Wimbledon Richard Lewis menggambarkan kerisauan kemungkinan tiada langsung acara tenis untuk tahun 2020.
Kejohanan tenis di seluruh dunia telah mula dibatalkan sejak bulan Mac dan yang terbaru, pembatalan kejohanan tertua dunia terbuka Wimbledon kali pertama selepas Perang Dunia Kedua. Acara tenis yang dijadual akan hanya dipertandingkan kembali pada 13 Julai depan. Bagaimanapun, Lewis akan tidak yakin ianya akan berlaku memandangkan pandemik COVID-19 tidak menunjukkan tanda-tanda penurunan dalam masa terdekat ini. Beliau melihat kesemua kejohanan melibatkan gelanggang tanah liat dan gelanggang rumput dibatalkan. Lewis menyatakan situasi ketika ini tidak menentu dan tiada siapa berani untuk mengatakan keadaan akan kembali pulih dalam waktu terdekat. Walaupun sedih, Lewis masih optimis dan berharap untuk melihat terbuka Amerika Syarikat dan Roland Garros akan dipertandingkan pada September dan Oktober walau tanpa penonton. Sementara itu, Presiden Persekutuan Tenis Spanyol RFET Miguel Diaz berharap kesemua kejohanan tenis akan kembali dipertandingkan di suku terakhir tahun ini. RFET turut menerima tamparan akibat COVID-19 apabila kesemua kejohanan tenis di Spanyol terpaksa dibatalkan. Laporan itu tadi mengakhiri segmen sukan pada malam ini. Teruskan bersama dengan rakan penyampai Andy dan juga Atika untuk segmen seterusnya iaitu segmen Hashtag. Imam dari Masjid Abad Mekah Al-Hafiz Muhammad Sharif Muhammad Imrani sering dijemput menjadi imam pada bulan Ramadan di negara ini. Doanya menjadi tular kerana mendoakan kesejahteraan rakyat Malaysia dalam bahasa Melayu. Beliau mendoakan agar Malaysia dilindungi daripada COVID-19. Video berdurasi 4 minit 13 saat itu telah menyentuh hati netizen yang terharu dengan doa berkenaan. Rakyat Malaysia sudah menjalani Perintah Kawalan Pergerakan PKP selama 17 hari. Namun satu video di Twitter telah mencuit hati ramai. Seorang lelaki mengarahkan 4 kucingnya untuk tidak keluar rumah sepanjang PKP. Seakan-akan memahami, kelagat haiwan ini khusyuk seolah-olah faham apa yang dikatakan tuannya. Ahli Gusti Berhijab Malaysia Nordiana tersenarai dalam The Forbes Under 30 Asia. Nordiana terpilih antara 3,500 calon dari 22 negara Asia. Beliau menjadi perhatian dunia selepas menjadi juara wanita pertama bagi kejohanan Malaysia Pro Wrestling MyPW Julai lalu. Ahli Gusti digelar Phoenix ini menjalani latihan di London sejak November lalu. Saudara, pengumuman penyanyi kumpulan Search, Amy bukan lagi menganggotai kumpulan itu baru-baru ini tidak mengejutkan anggotanya yang lain. Pemain bas Dansir berasa lega kerana teka-teki mengenai status Amy sebagai vokalis Kipin terjawab. Ya, menurut Nasir, beliau telah dimaklumkan oleh penyanyi itu kira-kira 4 bulan lepas namun tidak mengambil berat mengenainya sehinggalah Amy membuat kenyataan tersebut. Kumpulan legenda yang telah mewarnai dunia seni sejak 39 tahun lalu mahu peminat mengetahui status sebenar kedudukan mereka yang kini tidak lagi bersama. Bagaimanapun, perancangan yang telah dirangka untuk konsert berskala besar, Search tetap diteruskan menggunakan khidmat penyanyi popular Dato' Awi sebagai pengganti. Kami menjangkakan akan bersama Dato' Awi untuk konsert-konsert yang akan datang. Dato' Awi sebelum ini pernah bersama Search sebagai penyanyi jemputan dan sempat menghasilkan album ke-9 Search berjudul Bikin Wilayah pada Ogos 1998 yang popular dengan lagu Nur Nilam Sari. Anggota kumpulan Search menerima keputusan Amy dengan baik dan berharap tiada isu cuba dicetuskan mana-mana pihak. Pihak-pihak lain cuba melagukan atau mencipta kontroversi di antara kita. Baik.
Baik, saudara, paparan itu mengakhiri berita perdana edisi Jumaat 3 April. Selaras Perintah Kawalan Pergerakan, duduk di rumah, jangan keluar. Ya, jaga diri dan keluarga anda serta sentiasa menggunakan cecair pencuci tangan untuk kebersihan. Terus setia bersama saluran berita dan RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.